Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala ta'atuhu wa taqwahu wasilatal 'abad wa tariqan lahu ilal khairat wal karaman fi akhirati wa dunyah. Wa ja'ala ma'siyatuhu wa mukhalafatu amrihi sababan lil 'ar wan nar fi dunya wa fi daril qarar. Allahumma salli wa sallim 'ala an-nabiyil mukhtar Sayyidina wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi as-sadatil akhyar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabi wa ali. Amma ba'du. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan hamba-hambanya berbagai macam nikmat. Yang terpentingnya adalah nikmat Islam. Kerana tanpa Islam, bagaimanakah seorang hamba bisa masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala? Selawat serta salam kita aturkan kepada Nabi yang tidak pernah melupakan umatnya. Siapa lagi kalau bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para sahabatnya dan juga kepada ummahatul mukminin radhiyallahu taala anhum ajma'in. Alhamdulillah, Al-Fakir akan menjelaskan kitab Al-Wasaya An-Nafi'ah, wasiat-wasiat yang bermanfaat karangan Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Di dalam wasiat pertama, Al-Imam Al-Haddad memulai wasiatnya dengan berkata, wa'lam anna ahaqqa syai'in bitakdim fil wasiyah. Ketahuilah bahawa sesungguhnya sesuatu perkara yang berhak didahulukan dalam wasiat itu adalah al-wasiyatu bitaqwallahi ta'ala. Wasiat untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa usika wa nafsi wa kafatil mu'minin wal mu'minin. Maka Al-Imam Al-Haddad berkata, aku berwasiat kepadamu dan juga berwasiat kepada diriku dan juga untuk seluruh mukminin dan muslimat yang berada di dalam dunia, bitaqwallah rabbil alamin, untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam. Fa innaha al-wasilatu al-musilatu ila khairatid darain. Kerana sesungguhnya itu adalah wasilah ataupun jalan untuk menuju kepada kebaikan dunia dan akhirat. Wal asasul ladzi yasbutu alaihi bina'u amriddin, dan pondasi untuk menetapkan bangunan-bangunan agama. Fa in lam yakun al asas bi ghayatil ihkam kana al bina' alaihi ila al inhidam aqrabu minhu ila tamam. Kalaulah pondasi tersebut tidak sampai kepada puncaknya, maka ketahuilah bahawa sesungguhnya bangunan tersebut akan roboh, akan hancur tepat pada waktunya. Itu sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa, walaqad wassayna alladzina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Dan kami telah mewasiatkan kepada orang-orang yang telah diberikan kitab suci kepada mereka, kepada orang-orang sebelummu, dan juga untuk kalian juga agar kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang, apa itu takwa? Takwa itu adalah, sebagian ulama mendefinisikan bahawa takwa itu adalah al-imtithalil awamir wa ijtinabun nawahi. Melaksanakan semua perintahnya Allah Subhanahu wa taala dan juga menjauhi semua larangan-larangannya Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama membahagikan derajat takwa itu menjadi 3 derajat. Yang pertama al-ula, tinggi; kedua al-wusta, tengah; dan juga ad-dunya, rendah. Yang pertama al-ula. Al-ula itu an yattaqiyallah ijlalan lahu wa qiyaman bihaqqih. Seorang itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala kerana untuk melaksanakan perintahnya Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan hak-haknya Allah Subhanahu wa taala. Kedua, al-wusta. Wusta itu adalah seorang an yattaqiyallah tahqiqan binisbah allati bainahu wa bainallah. Seorang itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala secara pasti dengan hubungannya dan antara manusia dan juga antara Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah ad-dunya. Dunia itu adalah an yattaqiyallah talaban li thawabihi wa khaufan min iqabihi. Seorang itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala berharap untuk mendapatkan pahala dan takut untuk mendapatkan hukuman. Berapa banyak kita lihat ulama-ulama kita dan para salafus salihun, mereka bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat saja Nabi Allah Yusuf, ketika diajak oleh Zulaikha untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang dijawab beliau? Qala ma'adzallah. Inna rabbi athana maswaya innahu la yuflihuz zalimun.
Diceritakan bahawa sebab turunnya ayat wattaqillah wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja itu turun kepada salah satu sahabat yang bernama Aus bin Malik Al-Asja'i. Beliau mempunyai anak yang bernama Salim. Salim ini ditawan oleh orang-orang kafir. Kemudian Aus bin Malik datang kepada Rasulullah SAW seraya mengadu kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, innal aduwa asarra ibni wa jaza'atil fama ta'muruna?" Ya Rasulullah, sesungguhnya musuh-musuh kita itu menawan anakku Salim. Dan ibu dia sedih di dalam rumah. Maka perintahkanlah kami. Kemudian apa yang dikatakan Rasulullah SAW, "Ittaqillah wasbir wa amuruka wa iyyaha an tastakthira min qawli la haula wala quwwata illa billah." Aku menyuruhmu, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersabarlah. Dan aku menyuruhmu dan untuk isterimu agar kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika beliau sampai di rumah menceritakan kepada isteri beliau, maka mereka pun bermalam dengan mengucapkan kalimat la haula wala quwwata illa billah sampai mereka terlelap tidur. Kemudian pada keesokan harinya mereka melihat anak mereka itu sudah sampai di rumah seraya membawa 4,000 kambing dengan menceritakan bahawa malam tadi anaknya Salim bisa lolos daripada musuh-musuh yang ditawan, musuh-musuh yang menawan Salim tersebut dan membunuh mereka semua seraya merampas harta rampasan dengan 4,000 kambing. Itulah balasan bagi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan perintahnya dan menjauhi semua larangannya. Wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.